the previous speaker dah bercerita tentang macam mana patofisiologi, macam mana berlakunya faedah-faedahnya kalau kita mengurangkan pengambilan karbohidrat lah. Jadi macam yang telah ditekankan oleh speaker sebelum ni juga, it's not acute, it's a chronic condition. Hari ni kita makan banyak, kita makan 1000 kalori hari ni, besok kita tak naik 1 kilo, tak terus naik 1 kilo lah. Dia adalah chronic event, berterusan, berpanjangan. Begitu juga dengan macam mana kalau kita nak reverse balik the condition lah. Okay, dia mesti kena sustain lah. Jadi mungkin hari ini saya nak kongsikan macam mana a few tips macam mana kita nak kekalkan gaya hidup sihat. Alright. Okey, beberapa penafian. Apa yang saya cakap hari ini adalah berdasarkan kepada garis panduan yang terkini dan tidak menggantikan kalau ada advice atau prescription daripada hospital. Kalau ada beberapa jenama yang digunakan mungkin adalah sebagai contoh. Saya tak ada apa-apa kepentingan terhadap jenama ataupun brand tertentu lah. Jadi tujuan kita hari ini adalah untuk the ultimate goal is to achieve healthy lifestyle. Macam mana kita nak capai dan kekalkan gaya hidup yang sihat. Nak menjadikan dia adalah satu habit lah ataupun kita punya tabiat. Bukan sekadar short term, hari ni ataupun minggu ni kita buat, minggu depan kita nak dapat the result. Okay, it's a long term, it's a behavioral change lah. Macam mana kita nak ubah kita punya cara hidup, tabiat dan sebagainya. Okay. So the first tip adalah untuk menetapkan sasaran. Sama ada of course sasaran yang kita tetapkan adalah long term, untuk kita nak capai berat badan yang ideal ataupun kita nak kawal balik kita punya kencing manis ataupun kita nak cure kita punya kencing manis. Kalau macam when I was first practice kan 20 tahun yang lepas, kita kata kita bagi counselling tu memang kita kata kalau orang kena kencing manis ni tak ada ubat, kencing manis ni tak boleh baik tapi kita boleh kawal. Tapi recent findings, kajian-kajian sekarang ni mengatakan yang kencing manis tu memang boleh dirawat, boleh off ubat, tapi kita kena amalkan gaya hidup lah, kena buat perubahan gaya hidup lah dari segi physical activity, dari segi pengambilan makanan. Jadi kita punya sasaran tu must be realistic. Tak bolehlah kalau hari ni berat kita 100 kilo, kita nak minggu depan turun jadi 80 kilo. Macam contoh yang Dr. Hafizi bagi tadi, dia punya participants tu turun 24 kilo daripada 105 ke 81 kg within a year. So 24 kilo dalam masa setahun. Itu adalah healthy weight reduction yang memang kita practice dekat kita punya clinical setting lah. So reduction is about half to 1 kg per week. So kena capai, so dalam tempoh setahun participant tu dapat turunkan ke 24 kilo. So memang penurunan yang sihat adalah perlahan dan berterusan lah, must be gradual and consistent. Kalau penurunan yang cepat, kalau macam orang kata produk tu kata makan, minum certain produk dalam masa seminggu boleh turun ke 10 kilo. Nanti kita kena check balik dia punya liver kan, tengok ada dia punya liver cirrhosis ke dan sebagainya, kita kena check jugalah. Okey, kena perlahan dan ideal, kena sesuai dengan apa yang ada di persekitaran kita lah, dari segi availability, apa kemudahan ataupun macam Ibu Muhaini kata tadi, produk-produk yang perlu dapat kan, sesuai tak dengan poket kita. Okey, so berbalik kepada tajuk kita hari ini adalah diet rendah karbohidrat ataupun low carb diet. Kita tahu ada banyak jenis low carb diet kan, yang macam contoh saya senaraikan kat sini, Mediterranean, zero carb, Atkins, paleo, low carb, high fat. So ini adalah memang dia punya basic principle, dia kurangkan ataupun dia eliminate karbohidrat, tapi sebenarnya dia tak tingkatkan fat ataupun tak tingkatkan protein pun. Protein and fat still maintain, dia cuma kurangkan karbohidrat. Jadi kita punya total calorie intake automatically akan reduce. Okay, so apa yang biasa kita amalkan di clinical setting adalah list typical LCD lah. So dia ada 3 peringkat, 100 ke 150. So yang ini adalah lebih kurang 33 to 40% daripada kita punya total energy.
Kemudian 50 ke 100 yang ni about moderate, dan yang very low carbohydrate is below 50 grams. So kalau macam contoh yang Dr. Hafizi bagi tadi, the net carbohydrate is 30 grams sebab dah minus all the fibers and everything. So kalau kita ada short term goal, katakanlah lagi 3 bulan kita nak naik pelamin kan, so kita nak turunkan berat badan, so it's okay to undergo this yang lebih rendah lah 50 gram, so dia akan greater weight loss, dan juga kalau orang yang ada kencing manis, dia punya kawalan gula tu akan lebih cepat lah. Okey, jadi mesti dan juga kena ikut step sama ada ikut step, kita kurangkan gradually, sebab mungkin kita dah biasa dengan contohnya kita orang Malaysia dah biasa dengan makanan-makanan manis kan, teh tarik, semua all the kuih yang macam yang Prof Nafiza tunjukkan gambar di awal program kita ni. So kita nak eliminate totally is quite hard, tapi kita boleh gradually kurangkan lah. Okay. Kalau kita tengok average guidelines ataupun guidelines healthy Malaysian dietary guidelines adalah antara 130 ke 150. So it's still kurang daripada 40%. Tapi average orang Malaysia daripada National Health and Mobility Survey yang Prof Nafiza share graf tentang obesity tadi pun daripada survey yang sama, orang Malaysia ambil carbohydrate is about 200 to 250. So maksudnya almost double daripada yang sepatutnya kita ambil lah. Okay, so menunjukkan memang kita kalau kita amalkan, kita kurangkan pengambilan karbohidrat, kita boleh kawal berat, kita boleh kawal kita punya glucose level for those yang ada kencing manis. Okay, so nak tunjukkan 120 to 130 grams of carbohydrate boleh memenuhi keperluan vitamin dan mineral, sebab vitamins, mineral macam vitamin B, ada mineral selenium semua, dia bind dengan karbohidrat. Tapi kalau kita kurangkan pengambilan karbohidrat kita bawah daripada 50 gram, kita kena aware lah, mungkin kita kena dapatkan suplemen juga. Okay. Okay, yang kedua, kita kena pilih karbohidrat yang sesuai lah, sebab kita dah kurangkan bawah daripada 50 gram, so we have to choose the best carbohydrate ever lah. Okay, tak bolehlah kita dah kurangkan karbohidrat tapi kita masih ambil gula, sucrose. Sebab kita tahu sucrose tu flavor enhancer, dia ada karbohidrat, ada energy, tapi dia kurang dengan zat-zat yang lain lah. Okay. Memang kena totally sugar kena stop. Tak boleh ambil gula ringkas. Makanan-makanan yang tinggi gula macam tadi cupcakes, kuih. Macam ibu dah share tadi a few recipes yang kita gantikan. So maksudnya dia tak ada gula ringkas, dia tak ada refined carbohydrates. Okay. Pilih karbohidrat yang kompleks, yang tinggi serat, tinggi dengan vitamin minerals, especially sayuran hijau. Kemudian dari segi lemak dan protein, macam Ibu Muhaini kata tadi, memang there's no changes lah, sebab lemak dengan protein masuk dalam badan, dia tak directly converted into gula kepada glukos. Okay. Tapi kita tak boleh ambil secara berlebihan juga, sebab kalau berlebihan nanti energy excess, kita punya calorie intake will be excess lah. Okay. Okey, ke kacang bagus sebab dia lemak yang baik, selain daripada all the vegetable oils yang lain macam apa tadi, minyak zaitun dan sebagainya. Nuts, ke kacang dan seeds, dia pun essential fatty acid, lemak yang bagus. Selain daripada itu, dia bagi tekstur bila kita makan lah. Selain daripada kita nak kurangkan karbohidrat, bila dah kurang karbohidrat, kita nak increase kita punya satiety tu, kena ada tekstur dalam kita punya makanan tu. Ayam dan protein, pengambilan secara sederhana ataupun macam biasalah. There's no increment dari segi dia punya portion lah. Okay. Saya just nak share, nak tunjukkan, mungkin tadi Prof Nafiza dan Dr. Hafizi dah tunjukkan the insulin, ada the glucose spike kan bila kita makan makanan yang bergula dengan jumlah yang sama, ataupun kita ambil refined carbohydrate ataupun karbohidrat yang ringkas, contohnya macam nasi putih, roti putih, yang kurang dengan fiber, compared tu kalau kita ambil makanan yang kompleks karbohidrat, whole grain dan sebagainya. So dengan amount yang sama, let's say 50 grams, kalau kita ambil 50 gram gula, spike dia tinggi, so bila tinggi banyak insulin diperlukan. Compared tu kalau kita ambil yang tinggi dengan fiber, kita punya insulin tu dapat dikawal lah. Okay. So kenaikan dia tak terlalu tinggi. So with the same amount,
dia punya spike berbeza. Tapi kalau kita ambil, walaupun kita ambil whole meal, whole grain bread ataupun whole grain pasta ataupun beras brown rice, beras basmati, tapi dalam kuantiti yang banyak, still kita punya gula akan naik tinggi. Sebab itu penting untuk kita kurangkan pengambilan karbohidrat. Okey, sebab dalam karbohidrat kompleks dia ada serat dan juga prebiotik untuk kita punya kesihatan usus. Serat tak larut penting untuk nak membentuk kita punya feces, bulk in feces, dan juga serat larut yang boleh kawal kita punya kawalan gula lah. Okay. So yang warna merah ni adalah yang tinggi karbohidrat, which is yang kita kena elakkan. Yang warna hijau ni dia mengandungi serat tak larut dan serat larut tapi dalam kurang karbohidrat ataupun less karbohidrat. So basically vegetable and nuts lah ke kacang. Kacang macam kacang hijau, kacang merah, kacang kuda pun tinggi dengan karbohidrat. Walaupun dia tinggi, ada protein tapi dia tinggi dengan karbohidrat, which is kita kena elakkan. Okay, dari segi prebiotik penting untuk kita punya kesihatan usus, makanan kepada kita punya organisma dalam perut, dalam usus. Contohnya macam nuts juga lah, badam. Kemudian sayur-sayur banyak lebih kepada sayur yang jarang ada kat Malaysia lah, macam chicory roots, artichoke, asparagus. Asparagus is quite common lah, tapi sayur-sayur yang lain ni macam jarang kita dengar kan. Okay, tapi basically green leafy vegetables dia mengandungi prebiotik jugalah. Okay, yang ketiga kita mesti istiqamah. Macam tadi awal tadi saya dah tekankan, kita tujuannya adalah untuk lifestyle changes, lifestyle behavioral change. Maksudnya bila kita dah achieve kita punya short term, let's say lah berat dah daripada 100, untuk short term kita buatlah macam-macam, increase physical activity, jaga makan, calorie deficit, dah turun ke ideal body weight, but still untuk nak maintain dan sustain kita kena berterusan lah, kena istiqamah. Tapi macam mana nak tingkatkan semangat tu, memang kebanyakan patient kita dalam masa sebulan kalau tak jumpa dengan endocrine, tak jumpa dengan dietitian, tak jumpa dengan rehab medicine, berat tu nanti akan aktiviti tu akan kurang, makan banyak cheat day berbanding dengan treatment day. Okay, kita kena buat sesuatu lah, mungkin kita boleh buat record catatan, food diary. So kita kena tahu apa yang kita makan, kita boleh kira berapa banyak yang kita makan, dan juga is good kalau kita boleh indicate macam mana perasaan kita bila lepas kita makan, sama ada rasa lapar ke. Contohnya kita makan meal A kan, lepas makan meal A lebih lapar berbanding dengan kita makan meal B sebelum ni. Jadi dia akan membantu kita identify lah, kena pasti apa makanan yang sesuai dengan kita, sebab individu ni unik, so kita kena buat catatan lah. Okay, alright. Yang seterusnya kita kena tahu the withdrawal symptoms of bila kita practice low carbohydrate lah. Satu, macam the first step, kalau biasanya kalau dalam weight management clinic, the first step untuk nak yang kita kena berikrar adalah kurangkan gula, stop sugar intake. So kita tahu dia punya withdrawal, kalau kita kurangkan gula secara tiba-tiba ni akan meningkatkan craving, kita akan rasa mudah marah, sebab gula ni dia adalah dia meningkatkan happiness lah. Okay. Kalau kurang karbohidrat, kita tahu dia punya withdrawal, kita nausea, letih, sakit kepala, kejang otot, nafas berbau, sembelit ataupun cirit-birit. Yang ini sembelit quite common macam tadi sebab kita kurangkan pengambilan fiber. Macam letih, loya, sakit kepala, dia adalah dalam tempoh yang singkat lah. So kalau kita consistent about 1 week, 2 weeks, biasanya withdrawal ni kita boleh atasi lah. Yang penting kita kena tahu dan kita tak panik lah. Alright. And last tips is mindful eating. Mindfulness adalah satu, it's not a new apa orang kata practice lah, tapi kita kena amalkan untuk kita nak tingkatkan kita punya enjoyment of food lah. Mindful eating, paying attention in particular way on purpose, kita sedar apa yang kita buat at the present moment and non-judgmental. So mindful eating ni akan menggalakkan kita untuk lebih aware dengan apa yang kita makan lah. So kita lebih menghargai makanan.
Sebab kita dah kurangkan apa kebiasaan kita. Kalau mungkin we start low carbohydrate diet at 40 years old, umur 40 kita dah start, 40 tahun yang lepas ni kita dah biasa dah makan nasi 2 pinggan dan sebagainya. Tapi bila kita kena kurangkan, macam mana kita nak tingkatkan kita punya willpower, ataupun macam mana kita nak tingkatkan kita punya keazaman untuk buat tu dengan practice this mindful eating lah. Okay, kita lebih hargai, kemudian kita boleh kenal pasti apa makanan yang boleh memberi keseronokan kepada kita lah. Okay, so mindful eating, kalau baca daripada paper John Kabat-Zinn ni, dia bagi contoh macam mana kita makan raisin, kismis. So bila kita makan, kita kena hayati lah the texture of raisin tu. Sebelum makan tu kita kena tengok dulu belik-belik makanan tu, tengok macam mana all the texture, the color kan. So we appreciate setiap makanan yang kita makan. So kalau macam low carbohydrate, kita banyakkan mungkin dari segi sayuran kan. Contohnya kalau macam breakfast kita buat sandwich paku kan. Sandwich paku dia guna roti dan dia letaklah all the veggies and the protein, dan dia wrap bagi padat dan dia potong kan. So this low carbohydrate sandwich paku without the bread lah. So kita letak lettuce, ataupun nak lebih kuat dekat luar tu kita letak contohnya macam cabbage kan, cabbage, dan kita letak lettuce, and then all the veggies, kemudian all the protein kita letak grilled chicken, kemudian dengan perasa sikit, salt and pepper, kemudian dengan lime, dan kita wrap. So bila kita makan tu, the first kita dah tengok, sebelum makan kita tengok dia punya physical appearance of the food kan. Color, macam-macam color, kita guna lettuce, kita guna tomato, kita guna sayuran-sayuran yang lain. Kemudian bila kita first bite, kita gigit tu, kita enjoy the texture, the different texture of different kind of food. Mungkin tomato texture dia lain, lebih lembut berbanding dengan cabbage. Kemudian grilled chicken, crispy outside, tender inside kan. So kita hargai makanan yang kita makan. So the benefit of mindful eating, kita rasa lebih tenang, kita lebih hargai makanan tu, kita dapat buat pilihan makanan yang lebih baik. So itu dari segi psikologi, tapi dari segi dia punya fisiologi kita penghadaman tu lebih baik, rasa kenyang tu lebih lama sebab kita dia punya transition of food tu lebih perlahan, dan rasa kenyang tu tahan lama. So kita dah tahu, kita dah dapat kurangkan dia punya amount of food, tapi kita dapat satiety yang lebih baik lah. Alright, I think that is my last slide. Terima kasih terima kasih sebab mendengar sedikit perkongsian. Okay.